Seutas tali panjang 7.2 meter telah diikat pada puncak sebatang tiang bendera. Nampak? Dia ikat dekat tiang bendera. Hujung tali diikat pada tanah mengufuk 4.5 meter dari kaki tiang bendera. Ni kaki tiang bendera, dia ikatkan 4.5 meter jarak. Hitung tinggi tiang bendera dan berikan jawapan kepada dua tempat perpuluhan. Jadi, bila kita nampak 90 darjah, kita tahu bertentangan ialah hypotenuse. Jadi, 7.2 kuasa 2 sama dengan sisi kuasa 2 tambah sisi kuasa 2. Sini kita bagi tinggilah. 4.5 kuasa 2 tambah T kuasa 2. Kita nak T, kita pindah 4.5 pergi sebelah kiri. T kuasa 2 sama dengan bila dah pindah sini, di sini ada 7.2 kuasa 2. Positif pindah jadi negatif 4.5 kuasa 2. Jadi kita nak T je, T sama dengan punca kuasa 2, 7.2 kuasa 2 tolak 4.5 kuasa 2. Di mana kita akan dapat? Ni guna kalkulator je. Nampak? Punca kuasa 2, 7.2 kuasa 2 tolak 4.5 kuasa 2. Di mana kita dapat? Dia nak dalam perpuluhan 5.62 kan? Dua tempat perpuluhan. 5.62 meter. Sebuah kapal bermula dari titik O dan berlayar ke arah barat daya. Okey, sekarang ni peta utara, selatan, barat, timur. Jadi barat daya ni dekat bawah ni. Di mana 45 darjah ini barat daya. Okey, jadi daripada titik O dia pergi barat daya sejauh 300 km. Lepas tu dia kata dia pergi barat laut sejauh 450 km. Barat laut arah dia ke atas macam ni. Ini barat laut. Jadi ini pun 45 darjah. Jadi dia naik sengit macam ni ke arah barat laut sejauh 450 km. Jadi kalau tengok jarak dari barat daya ke barat laut ialah 45 tambah 45 sampul darjah. Jadi sudut tegak. Jadi sekarang dia kat sini. Dia nak jarak daripada O. Ini O. Jadi jarak kita boleh guna teorem Pitagoras. Ini ialah jarak. Di mana kita tengok jarak ialah hypotenuse. Jadi guna formula jarak kuasa 2 sama dengan sisi kuasa 2 tambah sisi kuasa 2. 300 kuasa 2 tambah 450 kuasa 2. Kalau kita nak J je, jarak je, jarak sama dengan kuasa 2 bila pindah jadi punca kuasa 2. 300 kuasa 2 tambah 450 kuasa 2. Di mana kita akan dapat 540.83. Dia nak 2 titik perpuluhan. Ini ialah KM.